Baik, assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Apa khabar rakan-rakan FB yang saya hormati sekalian? Hari ini rasa terpanggil untuk berkongsi tentang isu dadah negara. Kebetulan saya diberi peluang oleh Allah Subhanahu wa taala untuk Uh, mempelajari tentang kaunseling penyalahgunaan dadah. Saya dulu tak pernah peduli pun tentang dadah ni. Jujur cakap lah. Kita tahu dadah itu bahaya. Tapi kita tak pernah nak nak apa? Nak ambil tahu pun. Sejauh mana bahaya dadah itu. Uh, dan dewasa ini, isu dadah semakin meruncing sebenarnya. Kanak-kanak uh, seawal usia tujuh tahun sudah mula terlibat dengan dadah. Saya nervous sikit lah, ini first time buat live. Jadinya, um, sebagai masyarakat, sebagai anggota masyarakat, Sebagai individu. Sebagai uh, ahli keluarga. Apa yang boleh kita buat sebenarnya? Apa yang boleh kita bantu? Uh, dalam uh, usaha untuk uh, membantras ataupun menangani isu dadah ini. Uh, saya sangat terkesan. Uh, dalam satu Kutubah huh? Dalam satu kutubah Seorang imam Ada berkongsi tentang Tajuk dadah Tentang isu dadah dan sebagainya Antara ayat-ayat yang memberi kesan kepada saya ialah Bila mana dia kata Isu dadah ni bukan isu orang lain Isu kita kita tu maksudnya boleh jadi kita tak ambil betul boleh jadi kita tak ambil tapi bagaimana dengan adik kita bagaimana dengan sepupu kita bagaimana dengan anak kita nanti bagaimana dengan menantu kita nanti bagaimana dengan cucu kita nanti dengar jelas tak kalau dengar tak clear tu komen sikit lah. Saya tak pandai sangat love life ni. Cuma hari ni rasa terpanggil untuk berkongsi. Jadinya, kita sebagai ahli masyarakat, walau siapa pun kita, kena pandang isu dadah ni sebagai isu kita juga. Jangan pandang isu dadah ni sebagai isu orang lain. Sebab, kalau ada isu dadah, di kampung kita, di taman kita, yang tak senangnya adalah diri kita juga. Takut kena rompak. Takut kena ragu. Ha? Betul? Jadinya, isu dadah ni adalah isu kita. Bukan isu orang lain. Kalau kita kata itu isu orang lain, itu satu masalah yang besar lah. Itu satu masalah yang cukup besar dalam hidup kita. Jadi, saya nak ambil contoh. Eh. Uh, ini sehelai kertas kita E4 lah. Inilah gambaran kepada otak kita. Ini gambaran otak kita. Otak orang yang sihat, otak orang yang normal. Tapi bila seseorang itu sudah terlibat dengan dadah sekali, dua kali, otak dia akan jadi macam ni. Otak dia sudah pun terkena virus ataupun sudah besar. Inilah bahaya dadahnya. Bolehlah dibetulkan balik? Boleh. Tapi kesan-kesan tu masih ada lagi. Boleh rawat tak? Boleh rawat. Jadi, kita sebagai ahli masyarakat, kalau kita rasa adik-beradik kita anak beranak kita, sepupu sepapat kita, kawan-kawan kita ada terjebak dengan kes-kes dadah ni, kita kena prihatin. Jangan buat sikap ambil tak pedulilah Kita kena prihatin. Uh, laporkanlah kepada AADK, Agensi Anti Dadah Kebangsaan. Uh, kalau kaum keluarga kita ataupun adik-beradik kita ataupun anak kita yang yang ambil dadah, jangan kita takut, jangan kita malu. Jangan kita rasa takutlah. Tapi kita kena ambil tindakan. Dadah ni hanya boleh pulih dengan rawatan. Saya ulang, dadah hanya boleh pulih dengan rawatan. Tak boleh kita kata kita duduk di rumah, tak boleh. Memang tak boleh Berdasarkan kajian yang saya buat uh, Satu kajian yang simple-simple lah. Dadah ni memang perlukan rawatan Di suatu tempat yang khusus Dia tak boleh kata kita Kita lah kalau kita terlibat dengan dadah kan Kita tak boleh kata kita duduk di rumah Kita boleh-boleh, tak boleh Sebab ketagihan dia itu sangat kuat saya sangat simpati kepada orang yang yang terlibat dengan dadah. Kadang-kadang dia, dia tu ikut kawan, kadang-kadang terperdaya, kadang-kadang banyak sebab lah banyak sebab orang terlibat dengan dadah. Jadi sebagai ahli masyarakat, yang pertama sekali kita jangan pandang negatif, jangan pandang negatif. Jangan Orang panggil kata Melabel Melabel orang Terima kasih yang komen Azhar Aloy7 Abawang Kak Ani Sungai Petani Sekadar perkongsian lah Pertama sekali Jangan label Seseorang penagih dadah itu Dengan kata-kata yang kesat Dengan caci maki dan sebagainya Jangan sesekali kalau kita dok buat macam tu, dia akan lagi teruk lagi. Sebab dadah ni dia memberikan keseronokan. Kalau kita marah ataupun kita dok buat lebih kurang, dia stres tau. Bila stres kita nak cari satu benda yang menyeronokkan. Dadahlah keseronokan itu. Maknanya kalau seorang terlibat dengan dadah, kita dok hantam dia macam-macam lagi. Dia akan bertambah stres. Dan dadahlah kawan yang terbaik dia. Jadi sampai bila nak selesai? Tak akan selesai. Saya pergi lawatan ke beberapa pusat. Uh, pusat, pusat rawatan lah. Pusat rawatan pemulihan dadah. Terima kasih Zubair. <T> <Uno> <T> <Rutupak> TV berapa ni? <T -bedingt loves> tak tahulah TV berapa. <Buckup> <donkey> uh, silakan kalau nak kongsi. Saya pergi melawat uh, pusat pemulihan dadah Sabah P. Utara, uh, Kedah, di Kelantan, Terengganu, kami pusing habislah. Bercakap buat interview, temu bual dengan penagih dadah. Kalau tuan-tuan ataupun kalau kita tengok penagih dadah yang ada di pusat rawatan ni masya-Allah baik. Muka berseri-seri Kita tak rasa pun mereka ni penagih dadah Kenapa jadi macam tu? Sebab mereka sudah dirawat Mereka sudah dipulihkan Mereka sudah menerima rawatan Dalam pusat rawat, pusat tu Tak ada orang nak nak label-label orang tak ada pun orang nak nak apa nak benci-benci Semua sayang menyayangi Jadi bila ada Suasana sayang menyayangi Kasih mengasihi Otomatik dia akan pulih Otomatik dia akan pulih Jadinya Kenapa dadah dalam masyarakat kita makin teruk Bila kita sendiri tak ada budaya penyayang Saya akui memang kita takut Sekerap hilang Sekerap kena curi kan Um, apa lagi? Tonggeh hilanglah itu, hilang ini, hilang Saya akui itu memang isu-isu yang berlaku disebabkan oleh penagihan dadah Tapi Kalau kita Kalau kita fahami ketagihan ini sangat susah untuk dibuang Contoh saya bagilah paling simple Bolehlah kita berhenti makan nasi seminggu boleh tak kita berhenti makan nasi? Tak boleh. Sebab apa tak boleh? Sebab kita sudah ketagih nasi. Sama macam orang isap okok. Boleh tak dia isap okok? Berhenti isap okok boleh tak? Bukan senang tuan-tuan. Sangat susah. Bila nama ketagihan ini sangat susah untuk berhenti. Dan dia perlukan masa. Dan masa itu mesti ada sokongan daripada ahli keluarga. Ahli keluarga Tolong Kalau ada adik-beradik kita yang terkena Terjebak dengan penagihan dadah Sayangilah mereka Bantu, sokong Itulah cara yang terbaik Untuk kita membantu kepulihan kita apa eh, Kepulihan dia Kalau kita pun dok melabel dia Darah daging kita ni Kadang-kadang adik-beradik kita Darah daging kita sendiri Kita dok label dia Cakap macam-macam kesianlah. Kalau adik-beradik sendiri pun duk label, duk kata macam-macam, apatah lagi orang lain. Ya. Jadi saya mengajaklah, mengajak. Mengajak kita semua sama-sama kalau ada isu penagihan dadah dalam masyarakat kita, pertama sekali kita ambil tindakan untuk melaporkan kepada kepada pihak AADK. Laporkan supaya dia menerima rawatan. Bukan kita nak tu tangkap apa dah. Kita nak dia menerima rawatan. Hanya rawatan sahaja boleh membantu kepulihan dia. Saya ulang. Hanya rawatan sahaja boleh membantu kepulihan. Tak boleh duduk diam-diam. Untuk pulih memang tak boleh. Okey. Uh, ada rawatan kerajaan. Ada rawatan yang bukan kerajaan. Kalau yang tak mampu, pi rawatan kerajaan. Setiap negeri ataupun setiap daerah ada pusat pemulihan. Kalau di di Sungai Petani, di Sungai Petani, di mana? Di Kulim, di Karangan. Ada QNK, CCRC itu. Bincang dengan mereka macam mana nak hantar adik-beradik kita supaya menerima rawatan. Dalam pusat tu, dia belajar macam-macam, belajar sembahyang, belajar berdisiplin, belajar urus diri, belajar benda-benda yang kadang-kadang kita tak ajak di rumah. Saya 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 boleh katakan bahawa penagih dadah ini uh, pertama sekali adalah lemah dari segi amalan agama. Majoriti uh, yang saya jumpa amalan agama sangat lemah. Jadi bila amalan agama lemah, kadang-kadang tak reti semayang, kadang-kadang tak reti baca Quran, kadang-kadang zikir pun tak tahu. Jadi dia tak ada benteng. Bila tak ada benteng, memang akan terlibat dengan penagihan dadah. Jadi bila dia masuk dalam pusat rawatan, baik kerajaan maupun swasta, dia akan belajar benda basic ni. Jadi sebagai kita, sebagai ayah, sebagai sebagai abang, sebagai adik-beradik, -adik, kita akan rasa seronok sebab orang yang kita hantar tu, orang yang menerima rawatan tu sedang belajar benda yang baik. Belajar baca Quran, belajar semayang berjemaah. Jadi, dengan cara ini, kita pun dapat pahala. Kena fikir macam tu, ubah minda kita. Kalau kita bantu dia, kita dapat pahala. Kalau dia jadi baik, subhanallah, itu saham kita di akhirat nanti. Ha, ini pemikiran. Pemikiran kena ubah. Saya dulu pun iyalah suka label juga. Tapi bila belajar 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 subhanallah bila berjumpa dengan orang-orang yang sudah kembali ke pangkal jalan ni kita rasa masya-Allah jahatnya aku. Jahatnya aku sebab kata macam-macam. Allah ada sebut. Kadang-kadang Allah buat sesuatu musibah ataupun ujian kepada dia menjadi asbab dia jadi lebih baik lagi. Kadang-kadang orang yang berubah itu lagi baik daripada kita. Terima kasih yang sudi menonton Syahada, Watashi, Sharina, Umi Sari, Ameh, Asra Syazwan Hai, Su pun ada juga uh, Terima kasihlah berkongsi Rasa nak berkongsi tentang dadah ni sebab Isu kita bersama Bukan isu orang lain Jadinya Sebagai masyarakat, saya ulang balik apa yang kita perlu buat Kalau ada adik-beradik kita terlibat Pertama kita bincang kena bawa dia pergi rawatan. Kalau dia tak mampu, uh, pi kerajaan. Kalau dia mampu, pergi swasta. Di swasta, yang saya boleh recommend lah. Yang saya boleh recommend, satu tempat di Kuala Nerang, Kedah. Ini uh, pusat pemulihan dadah menggunakan pendekatan uh, tarekat. Tarekat lah, uh, tasawuf Menggunakan uh, pendekatan Islam Makna di sana dia ajar zikir Dia ajar mandi taubat Dia ajar macam-macam lah Untuk kepulihan Jadinya kalau yang mampu Saya difahamkan bahawa yuran bulanan adalah RM500 Api, asrama, makan apa semualah RM500 Kalau uh, kita mampu Mak ayah kita mampu Adik-beradik kita mampu untuk hantar Saya cadangkanlah pergi untuk yang swasta. Kalau kita tak mampu pergi kerajaan. Kerajaan pun saya pujilah sangat aktif dalam membantu isu pemulihan dadah ini. Um, kalau ada soalan boleh tanyalah kalau siapa nak tanya. <laughs> saya tak pandai sangatlah kalau yang boleh boleh jawab saya jawablah. Jadinya um, pesanan saya sebagai ahli masyarakat kita jangan label. Yang kedua, kita jangan Yang kedua, kita kena cari tempat untuk rawatan. Kalau tak boleh, kalau tak boleh swasta pergi kerajaan. Kalau tak uh, mampu pergi swasta. Yang saya cadangkan di Kuala Nerang itulah sebab saya buat research di sana dan saya dapati bahawa agak agak tempat yang agak baik untuk untuk orang Islam lah sebab di sana menggunakan pendekatan yang spiritual Islam kan ada mandi taubat apa semua dan saya tengok perubahan dia pun sangat menakjubkan kadang-kadang lebih baik daripada kita lagi hmm. um, ketum berluasa betul memanglah ketum berluasa ketum pun ketum okey cuma salah guna salah guna ketum itulah campur dengan racun rumpai lah apa-apa semua. So dia jadi tak okey. Itu pun satu bentuk ketagihan dan pelukan rawatan. Jadi secara kesimpulannya sebelum saya menutup saya punya perkongsian ni yang tak seberapa ni. Uh, marilah kita sama-sama sebagai ahli masyarakat mula menyayangi bukan menyayangilah mula memandang simpati kepada orang yang terlibat dengan dadah kadang-kadang bukan pilihan dia pun. Kadang-kadang sebab mak ayah bercerai, stres. Kawan suruh ambil dadah. Betul? Kadang-kadang sebab uh, ditipu oleh kawan. Kawan kata ambil lah benda ni boleh boleh apa boleh menghilangkan stres, apa dia pun ambil lah gula-gula apa kan. Makan-makan dadah, dah mula ketagih. Ha. Jadi kita kena pandang simpati, bukan pandang benci. Saya ulang, kita kena pandang simpati, bukan pandang benci. Yang kedua, berbincanglah untuk menerima rawatan. Dadah hanya boleh pulih dengan rawatan, bukan dengan bukan dengan dengan bukan dengan duduk sahaja jatahan sendiri. Sebab saya dok temu buah ramai mengatakan bahawa saya cuba berhenti, saya cuba berhenti. Lama-lama ambil balik sebab apa sebab tak ada ilmu untuk berhenti di pusat rawatan dia mengajar ilmu cara untuk berhenti ha nak berhenti kena ada ilmu jadi dengan ilmu itulah menjadi benteng diri supaya supaya berhenti saya rasa itu saja nanti boleh kot jemput untuk program dengan library desa isu menarik juga ni insyaallah kalau kalau diizinkan Allah lah saya sedia lah untuk berkongsi apa yang sikit-sikit ilmu yang ada ni Sekian itu saja kalau ada apa-apa salah silap saya minta maaf. Moga-moga uh, kita sama-sama lah membantu adik-adik uh, kita, kawan-kawan kita, saudara-mara kita yang terlibat dengan dadah untuk kepulihan. Insya-Allah mungkin ini sebagai saham kita di akhirat nanti insya-Allah. Terima kasih kepada yang menonton. Sekian, Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Daripada nilai negeri sembilan